Itu dia yang dapat kami gambarkan kepada anda suasana di sekitar Floria di Raja Putrajaya 2024. Kalau anda datang ke sini pada hari ini bermula pukul 9 tadi, anda boleh dapat sesuatu yang percuma. Kalau suka kopi, adalah satu perkara yang wajib untuk kita minum pada pagi hari. Kita akan dapat latte percuma sebanyak lebih kurang 600 cawan akan diberikan kepada pengunjung, tetapi bermula pukul 9 sehingga pukul 11 pagi sahaja di Royal di Floria di Raja Putrajaya 2024. Jadi banyak taman yang anda boleh lawati, banyak pokok yang anda boleh beli, banyak perkara yang anda boleh lakukan di sini bersama dengan keluarga anda. Salah satunya adalah kita belajar macam mana kita nak tanam pokok di dalam rumah bersama dengan pakar yang akan bercakap mengenai tips penjagaan pokok di dalam rumah ini. Saya sangat berbesar hati bersama dengan Encik Nazrin Ahmad Azmi, iaitu Pegawai Pertanian Jabatan Lanskap dan Taman Bahagian Botani Perbadanan Putrajaya. Baiklah, di hadapan saya ni, adakah ini salah satu pokok yang sesuai ditanam di dalam rumah, Encik Nazrin? Ya, betul, Cik Wan. Betul, Wan. Pokok ni, pokok hiasan. Hari ini saya nak kongsi sikitlah tips-tips penjagaan pokok hiasan di rumah lah. So ini antara contoh pokok hiasan yang saya bawa lah. Kalau nak bawa semua tu terlalu banyak, meja kita pun tak penuh. Ini apa nama dia pokok? Ini nama dia pokok Philodendron Xanadu lah. Kalau bahasa mudah kita panggil Philodendron lah. Yang mana kalau suri rumah, penggemar-penggemar pokok hiasan ni, ini memang pokok-pokok favorite lah. Semudah mana biasanya kalau kita nak tanam pokok yang sesuai di dalam rumah ini? Adakah faktor rumah tersebut, ketinggian rumah tersebut, suhu dalam rumah dan sebagainya, ataupun bagaimana? Dia macam ni, sebenarnya macam pokok ni, kalau kita tahu, kita kena tahu dia punya keperluan tiga keperluan asas lah. Dia perlukan air, cahaya dan nutrien. Jadi kalau untuk pokok hiasan ni, kita kena tengok, make sure kalau kita nak tanam tu, kita kena make sure dia ada lokasi yang kita nak tanam tu mendapat cahaya yang sesuai. Lepas tu pengudaraan yang bagus, dan juga inilah bila kita tanam dalam dalam rumah ni, kita kena ada air lah, kena siram. So macam pokok philodendron ni, pokok yang boleh tahan cahaya matahari dan juga boleh hidup tanpa cahaya matahari, boleh hidup tanpa cahaya matahari jugalah. Ya, dia boleh tahan lama. Dari segi serangga yang merosakkan pokok bagaimana? Kalau dari serangga, okey. Macam pokok ni, kalau kita bila dalam rumah, dia tidak terdedah dengan persekitaran luaran lah. So, bila dia tak ada terdedah dengan persekitaran luaran ni, kalau kita bagi air yang cukup, nutrien yang cukup, dia akan ada satu immunity lah. Kita bagi pokok tu sihat, dan kalau ada serangan penyakit, perosak tu boleh di pokok tu boleh lawan. Sebab kita dah bagi dia punya immunity lah. Okey, tak apa, membuang masa lagi. Ada beberapa bahan yang perlu kita gunakan lah untuk kita menanam pokok. Dia tak boleh macam pilih tanah begitu saja, pilih batu begitu saja. Betul. Cik Nazrin, boleh jelaskan apa yang berada di hadapan kita sekarang? Okey, sekarang ni saya ada, ini untuk orang yang mula-mula nak tanam pokok hiasan dalam rumah lah. Kita ada media. Media yang untuk pokok hiasan ni, dia tak sama macam tanah-tanah biasa lah. Sebab ini adalah pokok, sebab tanah untuk media pokok hiasan ni, kita perlukan tanah yang poros. Tanah poros ni maksudnya air boleh mengalir. Sebab kita tak nak pokok hiasan ni, dia tanah dia menakung air lah terlalu banyak, menyebabkan nanti akar dia akan reput lah. Lembik dah reput. So kita akan guna tanah yang poros lah. Maksudnya boleh dibeli, dia campuran apa? Dia campuran pelai, lepas tu ada juga sabut kelapa dan juga inilah sekam padi. Okey, maksudnya dalam ni dah ada? Dah ada, betul. Dah ada. Bila dah ada terus, apa yang boleh kita lakukan? Okey, silakan. Okey, first thing first, benda yang kita mula kena pilih adalah pasu lah. Kalau kita beli pokok kat nursery, kita kena buat pemasuan lah. Sebab pokok ni, kita tahu dia akan membesar. Okay. Jadi kita kena cari pasu, dan kalau boleh pasu ni kena ada lubang lah. Supaya bila kita siram, air tak akan bertakung kat bawah lah. Macam saya cakap tadi, nanti akar akan reput lah kalau air simpan lama sangat. Kan? Okay. So, tapi kita letak batu, saya faham kan? Kita akan letak batu supaya... supaya ni lah, bila kita letak pasu berlubang ni, kita letak batu dalam ni lah. Air still boleh keluar lah. Supaya kita tak nak bagi tanah, kita bubuh tanah dalam ni, nanti keluar pula tanah kat meja sepah pula kan kat dalam rumah. Sebanyak mana? Maksudnya kalau basuh banyak ni, adakah penuh ataupun bagaimana? Dia kalau boleh sampai sinilah, sampai pangkal pokok lah. Okey. Kita nak tunjukkan, nak buka ni lambat, jadi kita dah tunjuk. Cik Nazrin bawa pasu yang dah besar. Saya dah bawa pasu yang besar dah untuk kita demo hari ni. Okey, kalau kita boleh tunjukkan. Dia lebih kurang dalam seinci lebih lah. Seinci lebih, betul. Ada apa kata? Daripada pangkal pasu ni lah. So kita korek, kita dah campur ni tanah campuran. So kemudian macam boleh warna-warnakan ni. So kalau pasu pokok besar, pasu kena besar? Pasu kena besar. Okay, sebab macam kita tengok pokok ni kan. Jangan tutup muka kita, nanti tak nampak dalam kamera. Boleh? Kita tengok akar dia dah terkeluar. Jadi maksudnya kita kena buat pemasuhan semula lah.
Okey. So bila maksudnya, kita dah buat letak, pusuan, kita boleh letak. So bila kita dah letak macam ni, Allahuakbar. Dari segi baja macam mana, berapa kerap, okay, dari segi penjagaan tanam air. Sebab dia adalah duduk dalam rumah. Jadi penyiraman dia tak perlu banyak. Kita dua minggu sekali ataupun seminggu sekali, bergantung pada pokok jugalah. Jadi kalau macam ni kita siram air, lepas tu sebelum kita siram kemudian, next siraman kita cek juga tanah ni. Kalau tanah ni masih lembap, kita tak payah siram ini lagi. Ini kalau kira ni kira lembap? Ini belum lembap lagi. Ini belum lembap lagi ya? Kalau kita pegang tu, kita boleh rasa ada air lah dalam tanah. Tadi cik Razin cakap, tanah tu berbentuk poros kan? Poros ni maksudnya dia... Dia boleh lerai. Dia mudah lerai lah. Jadi, so ini jenis... Dan bila kita dah buat pemasuhan semula, kita kena siram lah. Sebab kita nak bagi pokok ni biasa dan dia dapat air cukup. Kalau macam kita tunjuk sekarang ni, pokok siam jenis spray. Betul. Tapi mungkin orang biasa ni dia tak ada spray, betul. Dia tak spray, dia letak air ke macam tu. Dari segi kuantiti air boleh macam mana? Takut tak lebih air? Okey, kalau kita siram, kita make sure air bila kita dah sengit dah. Sebab itulah tujuan lubang tadi lah. Lagi cantik sikit. Kalau air tu tak banyak, dia akan ni lah, dia akan keluar ikut bawah pasu ni. So bila kita dah nampak dia dah keluar daripada bawah pasu ni, kita stop lah. Kita stop siram. Siram sikit. Dari segi baja? Dari segi baja, pokok indoor plant ni pun, pokok hiasan dalaman ni tak perlukan baja banyak. So mungkin dalam sebulan sekali pun dah cukup. Ada juga yang macam kalau dah pasu putih macam ni kan, kita nak, dia akan cantik lah. Ada yang memilih untuk meletakkan batu. Betul, itu untuk hiasan. Boleh, tak ada masalah. Dia tidak akan mengganggu. Tidak mengganggu sebab macam kita indoor plant ni, dia pokok yang kita buat memang untuk cantik lah. So kalau kita nak cantikkan rumah, macam ni kita ada, kita boleh lap daun-daun dia supaya kita tak nak bagi ada habuk. Lap saja. Ini pula kalau kita macam nak tambah lagi cantik, ini adalah pengilat daun lah. Oh, pengilat daun. Ya, kalau kita nak bagi kita dia boleh hijau, lagi menarik. Macam mana? Kita spray saja kat sini. Saya tunjuk kat depan. So dah kita boleh ni lah. Banyak mana? Dampak dah hijau berkilat pun dah cukup. Dia biar macam tu je. Dia tinggalkan. Tak perlu lap. So lama-lama dia akan berkilat lah. Ini kalau yang kita nak bagi pokok ni lebih nampak cantik lah. Kalau dalam rumah bayangkan lah, dengan ada lampu yang cantik. Pokok ni dia akan memantulkan cahaya. Lampu-lampu tu. Adakah hanya pokok yang berdaun hijau seperti ini sahaja yang sesuai ditanam di dalam rumah? Kalau ada yang jenis berbunga, bagaimana? Dia berbunga ni macam saya cakap tadi, faktor cahaya lah. Kalau bunga ni dia perlukan cahaya. Jadi kalau kita nak tanam pokok yang berbunga ataupun daun yang berwarna ni, kita kena make sure lah kita letakkan lokasi di tepi tingkap yang dia mudah dapat cahaya lah. Okey. Kalau kita tengok kan, pokok ni macam ni dah macam dah tua kan. Bila kita perlu buang daun-daun yang telah pun lama? Dia kalau kita macam dah nampak dah kering, dah tak sihat lah, kita boleh buang, tak ada masalah dah. Macam ni dah tak sihat lah. Saya nak gunting pun dah tak ada, dia boleh patahkan lah nanti. Tak apa, kita gunalah seketia lah. Okey. Apa kalau risiko kalau tak patahkan? Risiko dia tak ada apa-apa. Dia akan kering, dia akan layu jugalah. Dan cuma kalau ada penyakit, macam ni kalau nampak kita ada penyakit tau. Kulat, serangan kulat ni kan. Elok dibuang lah. Sebab kalau saya nak recommend serangan racun ni, kita tanam dalam rumah yang takut mendatangkan bahaya kepada manusia jugalah. Okey, itu dia tips. Jadi elok kita buang lah. Antara tips yang telah pun dikongsikan oleh Encik Nazrin kepada anda yang berminat untuk memulakan hobi menanam pokok di dalam rumah ini. Tanah boleh dibeli di sini, batu boleh dibeli di sini dan mudah sahaja pasu juga boleh beli di sini. Anda boleh datang ke Floria di Raja Putrajaya 2024. Terima kasih banyak-banyak kepada Encik Nazrin Ahmad Azmi, Pegawai Pertanian Jabatan Landscape dan Taman Bahagian Botani Perbadanan Putrajaya. Baiklah, kita berehat seketika. Selepas ini, Syafiqah akan bersama dengan anda untuk memberikan tips macam mana untuk memilih orkid, macam mana untuk kita menjaga orkid, terutamanya kepada peminat-peminat orkid di Malaysia. Silakan.